memetik laporan dari portal Defense Security Asia. Portal tersebut mengatakan, anak syarikat milik penuh Destiny Berhad, iaitu Destiny Prima Sendirian Berhad, memperoleh dua kontrak daripada Kementerian Pertahanan bernilai RM89 juta untuk menyediakan perkhidmatan penyelenggaraan dan membekalkan peralatan kepada Angkatan Tentera Malaysia ATM. Kata artikel tersebut lagi, penganugerahan dua kontrak itu akan mengukuhkan kedudukan Destiny dalam industri penerbangan pertahanan kerana keupayaan syarikat terus diiktiraf oleh kementerian dan sekutunya. Mengenai masa depan, Destiny yakin ia akan dapat berkembang secara mampan pada tahun ini dan seterusnya, menurut kumpulan itu dalam satu kenyataan semalam. Kontrak pertama merupakan lanjutan daripada kontrak sedia ada, iaitu menyediakan perkhidmatan penyelenggaraan, membaiki dan membaik pulih MRO serta membekalkan peralatan berkaitan keselamatan dan kelangsungan hidup untuk Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM. Kontrak tersebut akan tamat pada Oktober 2022 dan mempunyai nilai siling kira-kira RM88 juta menurut kumpulan itu. Sementara itu, katanya kontrak kedua turut menyediakan perkhidmatan MRO dan membekalkan peralatan berkaitan keselamatan dan kelangsungan hidup untuk Pasukan Udara Tentera Darat Malaysia bagi tempoh 3 tahun akan datang dengan nilai kontrak RM99 juta. Katanya lagi, dengan penganugerahan kedua-dua kontrak, ia mengukuhkan kedudukan kumpulan dalam industri penerbangan pertahanan, memandangkan kemampuan Destiny secara berterusan diiktiraf oleh kementerian dan sekutunya. Menuju ke hadapan, Destiny optimis bahawa ia akan dapat berkembang secara mampan dari tahun ini dan seterusnya, katanya. Destiny Berhad merupakan syarikat tempatan yang terlibat dengan perolehan 6 buah helikopter penyerang ringan MD-530G buatan syarikat MD Helicopters yang berpengkalan di Arizona, Amerika Syarikat. Pada awal 2017, Destiny mengambil alih 70% kepentingan dalam sebuah syarikat pembekalan helikopter tentera yang telah diberikan kontrak bagi membekalkan 6 buah helikopter peninjau bersenjata bernilai RM321.9 juta kepada Tentera Darat Malaysia. Pada minggu lepas, syarikat MD Helicopters dalam satu kenyataan media mengumumkan penghantaran 6 buah helikopter penyerang ringan MD-530G ke Malaysia telah bermula selepas selesai menjalani kerja-kerja pre-delivery inspection. Keenam-enam buah helikopter yang akan ditempatkan di ESKOM dihantar pulang ke Malaysia menggunakan jalan laut dan dijangka tiba dalam tempoh suku pertama tahun ini. Malaysia menandatangani perjanjian pembelian 6 buah helikopter itu pada tahun 2016.